Dijemput yang Muhammad Datu Jusli bin Ajirul. Terima kasih Datu Doktor yang dipetua. Soalan saya nomor satu. Ya, sila Pak Menteri. Ya, terima kasih Tuan Yang Dipertua. Tuan Yang Dipertua, untuk menjawab soalan nomor satu, soalan daripada Yang Berhormat Aldebaran. Untuk makluman Yang Berhormat Aldebaran, penyediaan infrastruktur asas, terutama komponen projek bekalan air, hendaklah mematuhi spesifikasi dan piawaian yang ditetapkan oleh Jabatan Air Negeri Sabah, kerana ia melibatkan prosedur pengoperasian dan penyelenggaraan apabila projek telah siap dilaksanakan nanti. Dan Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah sentiasa komited dalam memastikan setiap pelaksanaan projek infrastruktur asas dilaksanakan dengan baik dan mematuhi keperluan spesifikasi yang ditetapkan oleh Jabatan Air Negeri Sabah. Sekian, terima kasih. Yang Amat Libaran. Terima kasih Datuk Doktor Yang Dipertua. Terima kasih Menteri. Ya, saya terima kasih banyaklah sebab Kementerian Luar Bandar melalui mekanisme yang sedia ada, banyak kemudahan yang telah dilaksanakan di luar bandar. Cuma sejak rancangan Malaysia ke-8 dan setakat hari ini, Datu Yang Dipertua, hanya lebih kurang 50% pipe air bersih dapat dibekalkan di luar bandar di kawasan saya, terutama sekali di kampung-kampung pesisir pantai. Saya juga ingin tahu, selain perkara yang disebutkan oleh Timbalan Menteri tadi, apakah mekanisme yang paling cepat oleh kementerian dapat menyalurkan kemudahan-kemudahan seperti air tadi, dan berapakah kos atau nilai projek bekalan air yang dirancang untuk Parlimen Libaran pada rancangan Malaysia ke-11 ini, dan apakah status kampung-kampung yang memerlukan bekalan air di kawasan saya seperti Kampung Semawang, Kampung Dendulit dan juga Kampung Tanjung Pisau. Sekian, terima kasih. Ya, Yang Berhormat Libaran, kementerian ini mengambil maklum tentang keperluan bekalan air bersih di kawasan Parlimen Libaran. Dan untuk makluman Yang Berhormat juga, berdasarkan semakan kementerian, pihak berkuasa Air Negeri Sabah sedang mengenal pasti kawasan-kawasan di kawasan Parlimen Libaran ini, terutamanya di kawasan pesisir pantai yang masih belum mempunyai bekalan air bersih dan air terawat, serta kaedah bersesuaian yang mematuhi skop dan kriteria program bekalan air luar bandar BALB untuk membekalkan air bersih dan terawat kepada penduduk di kawasan tersebut. Jadi apakah kawasan yang serupa ya. Dan juga untuk makluman Yang Berhormat, pelaksanaan projek di kawasan Parlimen Libaran ini akan diselaraskan dengan senarai pelaksanaan projek yang dicadangkan dalam Rancangan Malaysia ke-11. Walau bagaimanapun, pelaksanaan projek akan dibuat secara berperingkat dan tertakluk kepada senarai keutamaan pihak badan ataupun pihak berkuasa Air Negeri Sabah yang dikemukakan melalui unit perancangan ekonomi Negeri Sabah. Dan seterusnya dikemukakan juga kepada Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Itu prosedurnya Yang Berhormat. Dan dalam rolling plan ke-11, rolling plan ke-1 Rancangan Malaysia ke-11 ini, sejumlah RM15 juta telah diperuntukkan bagi pelaksanaan sebuah projek bekalan air luar bandar di kawasan Parlimen Libaran, iaitu projek bekalan air luar bandar di Kampung Dandulit dan kawasan sekitarnya Sandakan di Sabah. Jadi skop pelaksanaan projek ini melibatkan pemasangan pipe pelbagai saiz, pembinaan rumah pam, tangki sedutan dan tangki simpanan air
berkapasiti 1 juta liter. Dan status terkini pelaksanaan projek ini adalah di dalam proses reka bentuk dan dijangka akan ditender pada penghujung tahun 2017 ini. Sekian, terima kasih.